Sage to I, Mama. Maju. Coco, I only on me. Hello. Yeah. How's you? Kevin, Punca, punca ni dah. Ni dah ni. Punca. Punca. Aju. Cost of feeling mai raha. Kati mau buat deh ade? Kati mau buat deh? Hello, Mama. Hello, Mama. Maju. Ramai juga yang kat ramai malam tu lah. Happy birthday to you. Happy birthday.
सके
che fai? Mi mi saluti, mi la banana, alza timro. La vanno. Manco
रामी ना भाना केका